دمعت عيون وتيقظت أيضا عيون دمعت عيون الخائنين وعين نجمك لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alhamdulillah, kaum muslimin dan kaum muslimat yang mana mengikuti di dalam pengajian ilmu nahwu di dalam sebuah kitab yang bernama Alfiyah Ibnu Malik Al-Andalusi. Semoga-moga kita berdoa akan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala beri mudah kepada kita pahami-pahami ilmu nahwu, dan supaya boleh kita tatbik di dalam ayat-ayat Al-Quran. Marilah kita bersama-sama untuk nak dengar, iaitu di dalam maudhu' kita yang duduk learning, iaitu dalam maudhu' ising mausul. Dalam ismul mausul, isim mausul yang mana kita telah kecek maridah baru ni, isim mausul ismi terbagi kepada dua. Pertama, mausul nas. Yang kedua, mausul mushtarak. Maka mausul nas, iaitu kita kecek maidah juga baru ni, iaitu lapar. Allazi, allati, allazani, wallatani, wallai, wallati. Ada. Lepas tu pulanya, allazina, allazina, kata setengah allazuna, dan lagi juga azawatu. Alape, dan mausul mushtarak. Mausul mushtarak, pasal kita kata mausul yaskutu di antara muzaka mu'annah mufrak tasniyuh jamuk di atas satu lapar, iaitu bilangnya dianya man, ma, wa, al, al. Lepas tu, za, zu, tu. Lepas tu ada juga lagi iaitu ayun. Ayun, isi mausul juga. Isi mausul mustarak juga.
tu. Ni dah. Lepas tu yang ketujuhnya juga iaitu iaitu zatu atas kata setengah. Marilah kita gerti dah waktu tu. Hari ini kita nak royak cara hukum isim mausul. Isim mausul ni hukum dia lagu mana? Cara-cara dia tu lagu mana? Ini kita nak kecek tentang masalah hukum isim mausul. Ahkam. Ahkamul mausulat. Segala hukum isim mausul. Berkata oleh Muhammad Ibn Malik, wa kulluha yalzamu ba'dahu silah ala dhamirin la'iqin mustamilah wa jumlatun aw shibhuha allazi wusil bihi kaman indil ladzi ibnuhu kufil wasifatun sarihatun silatu al wa kaunuha bimurabil af'ali qal ayyun kama wa uribat ma lam tudaf wa sadru wasliha dhamirun hazaf wa ba'duhum a'raba mutlakan wa fi zal hazbi ayyan ghairu ayyin yaktafi in yustatal waslun wa in lam yustatal fal hazbu nazrun wa abaw an yuhtazal in saluhal bakili waslin mukmili wal hazbu indahum kasirun munjali fi a'idin muttasilin in intasab bi fa'lina wasbin kaman narju yahab kazaka hazbu ma bi wasbin khufidha ka anta qadin ba'da amri min qadha kaza allazi jurra bimal mausulu jar kamurra billazi marartu fahwa bar. Itu dalam kita 2345 nebek untuk kita nak mengerti kenapa hukum isim mausul. Tengok pula dia kata wa kulluha yalzamu ba'dahu silah ala dhamirin la'ikin mustamilah. Dia kata wa kulluha dan bermula sekaliannya kulluha ay kullul mausulat segala isim mausul. Segala isim mausul ni maknanya nak keluar tubik mausul harfi. Mausul harfi tu kita tak ada kita cara dahulu ni. Mausul harfi hukum dianya iaitu berhajat kepada silat, tidak berhajat kepada a'id. Yang mana mausul harfi dia masuk, kita kena ta'wil masdar. Ta'wil masdar untuk nak jadi mubtada atau jadi fa'il atau jadi maf'ulun bih atau jadi majrur bagi harahja atau jadi mudhafun ilaih. Yang mana kita bercara dah tu. Hancuma nak royak kata hukum bagi mausul ismi ni. Sama ada mausul nas, sama ada mausul mustarak. Dan bermula sekaliannya kulluha dengan makna jami'uha. Kulluha makna jami'. Tu dia ada kullu dengan makna jami'. Ada kullu dengan makna majmu'. Kalau kullu dengan makna jami', semua masuk belakang. Tak ada itisno, tak ada keluar yang mana-mana.
Adapun kalau kullu dengan mana majmu', mana tak masa habis dah, setengah-setengah ya. Ha, tu sebab itulah kata dalam ilmu mantik, al-kullu hukmu la alal majmu'i, ka kullu zaka laisa zawuku'i. Mana al-kullu hukmuha walik dianya lil majmu'. Tapi kullu sini dengan mana jami'. Bermula sekelianya, sekelia bagi al-mausulat. Jadi jami'uha. Sekelianya, sekelia bagi isi mausul. Yalzamu ba'dahu silah. Lazimlah. Lazim dengan mana wajib. Yajibu ba'dahu. Lazimlah kemudian daripadanya, daripada kulliha saning silatun uli silat. Jadi yalzamu silatun ba'dahu. Jadi yalzamu tu fa'il mudhari. Fa'il dianya silatun belakang. Ba'dahu, ba'dahu tu takluk mahzuh jadi ha. Ha kepada kata silatun belakang. Okey, panggil na'tun nakirah. Iza taqaddama u'riba halan. Na'ak bagi ising nakirah. Manakala duduk dulu, ira jadi ha. Haa tu. Yalzamu ba'dahu. Yani yalzamu silatun. Lazimlah oleh silat. Wajiblah oleh kena ada silat. Silat tu apa? Jumlah. Kena ada jumlah. Jumlah apa? Sama ada jumlah fi'liyah, sama ada jumlah ismiyah, sama ada zarah, sama ada jama' jarr. Ha, dikenali silat tu iaitu dia empat perkara. Jumlah ismiyah apa orang boleh? Jumlah fi'liyah apa orang panggil? Boleh. Dan zarah pun boleh. Dan kena ada jama' jarr boleh. Lazim. Lazim. Lazim kemudian daripada isim mausul tu kena ada benda ni. Ha tu. Orang panggil silat. Untuk nak mentakyinkan akan musamma bagi isim mausul. Supaya kita kata ja'ani allazi qama. Telah datang akan daku oleh orang allazi qama, orang yang berdiri ia. Ha tu qama tu jumlah fi'il madhi. Jumlah fi'liyah. Atau kita kata ja'ani allazi abuhu qa'imun. Telah datang akan daku oleh orang. Orang mana? Orang yang abuhu, yang bermula bapaknya, bapak bagi orang sat ni. Bapak bagi allazi tu qa'imun diri. Ha tu orang panggil jumlah ismiyah. Jatuh jadi silat isim mausul. Atau apa? Zarah. Ja'anillazi indaka. Telah datang akan daku oleh orang yang ada di sisi engkau. Indaka tu zarah. Ta'lu mahzuh. Jadi silat bagi isim mausul. Allazi indaka dengan mana? Allazi istaqarra indaka. Ha tu. Atau apa? Ja'anillazi fiddari. Ja'ani allazi fiddari. Datang akan daku oleh orang yang ada di dalam rumah. Orang duduk dalam rumah tu saat ni mari. Fi tu tak lo mazuh. Orang panggil jama' jarr. Jatuh jadi silat isim mausul. Ha tu orang panggil tu cara kata lazim.
lazim kemudian daripada isi mausul tu kena ada silat dia. Kalau tak ada silat dia pun ada hak syibih dia, iaitu zarah ke atau jar majrur, wajib. Kalau tak ada lagu tu, allazi ni, allazi zaidah ke atau allazi, kena kira lah dia panggil. Itu makna kata bermula sekaliannya, sekalian isim mausul lazim silatun oleh silat. Hal kada silat tu ba'dahu kamadiannya, jatuh kamadiannya, jatuh tu. Silat tu jatuh kamadian daripadanya, daripada kulliha. Jatuh kamadian daripada sekalian isim mausul tadi. Tu kita faham dah tu. Maknanya tiap-tiap isim mausul berhajat kepada silat. Sebab itulah tarikh isim mausul ni apa? Maftaqara ila silatin wa aidin. Barang yang berhajat kepada silat dan berhajat kepada aid. Maka dengan sebab itulah isim mausul ni dibinakan dia. Kena bina. Sebab apa? Sebab dia serupa dengan harrah. Dia serupa dengan harrah. Serupa pada pihak mana? Filif tikari pada pihak berhajat. Berhajat ke apa? Berhajat serupa dengan harrahjah. Harrahjah berhajat kepada tempat takluk dia. Berhajat kepada majrur dia. Dua. Kemudian isim mausul pun serupa juga dua. Berhajat kepada silat dia, berhajat kepada aik dia. Manakala supa dua sama dua, dibina kanak-kanak ising mausul ni kerana supa dengan harah tu. Yang mana kita kecek pada mula maridah, iaitu ising ni boleh bina dia kerana dia supa dengan harah. Supa pada pihak salah satu daripada pak. Imma supa fil wada'i, iaitu ising dhamir. Imma supa pada pihak maknawi, iaitu segala isim istifham, isim syarat. Dan supa pada pihak niabah, supa pada pihak ganti, iaitu isim fi'i. Dan supa pada pihak iftikar, iaitu isim mausul dan isim isyarat. Itu hak kata Ibnu Malik yang mana kita kecek milpah maidah. Kasyabahil wada'i pismai jiktana wal ma'nawi pi mata wa pi huna wa kaniyabatin anil pa'li bila ta'asurin wa kaftikarin usila. Dua B. Jadi mana boleh kita ketilah kata isim mausul ni dia boleh bina kerana dia berhajat kepada silat, berhajat kepada jumlah ataupun syibih jumlah kemudian daripada mausul. Lagi juga ala dhamirin la'ikin mustamilah, ala dhamirin, ala dhamirin ni takluk pada kata yalzamu. Tu lazim oleh silat kemudian daripada mausul, lazim ala silatin, ala dhamirin, di atas dhami. Di dalam silat tu ia kena ada dhami. Erti dhami, dhami apa? Dhami mustatika atau dhami barid. Tu kita ngaji mindah juga bab dhami. Ya dhamma ni ya terbagi dua. Pertama dhamma mustati, yang kedua dhamma barid. Maka kita reti juga dah mustati ni ya terbagi dua pula. Ada mustati wajib, ada mustati harruh. Kalau gitu tiap-tiap isim mausul ni ya berhajat pada silat. Di dalam silat tu ya kena ada dhamma. Dhamir.
Dome apa? Dome mustati ke atau apa? Dome barid. Dome mana? La ikin. Dome yang layak iyo. Dome yang sung patuk pade dengan mausul. La ikin, yani la ikin lil mausulat. Dome yang layak dengan isi mausul. Kalau isi mausul itu muzakkar, dome kena muzakkar. Kalau isi mausul itu muannah, dome kena muannah. Kalau isi mausul itu tasniyah, mufrad, dome kena mufrad. Kalau isi mausul itu tasniyah, dome kena tasniyah. Kalau isi mausul itu jamuk, dome kena jamuk. Atau mana laikin. Itu. Malaikan pada masa Allah, mausul mustarak. Isi mausul mustarak juga, tak kira. Muzakkar, mu'annah ke apa pun, ia supa je dia tu. Sebab dia mustarak. Di antara muzakkar, mu'annah, mufrad, tasniyah, jamuk. Itu mana kata ala domirin, domir mana laikin yang layuk. Yang sung patuk pada dengan isi mausul. Mustamilah. Lagi juga dome itu mustamilah. Ia melekapi ia atas atas isi mausul. Dome yang layak, ia melekapi dari isi mausul tadi. Itu. Supaya kita misal tadi lah. Supaya kita kalau kita wari. Kalau kita kata nama misal itu ayat-ayat ke Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allahu bermula Allah itu ialah allazi ialah Tuhan. Allazi itu isim mausul. Tuhan mana? Khalaq. Tuhan yang jadi ia khalaq tu do PMD. Ada dome mustatir, mustatir haruh, takde huwa. Huwa tu layak dengan allazi saat ni. Allazi muzakka, huwa kena kata muzakka. Itu hak mufrad. Kalau hak tasniyah, awi sama-sama tasniyah. Kalau hak jamuk, allazina yuk. Minuna bil ghaib allazina isim mausul. Isim mausul hak jamuk. Orang muttaqin ialah segala orang yu'minuna ya berimin mereka itu. Ha maka yu'minuna tu orang panggil fi'il limu. Wa tu orang panggil wa dhamma jamuk. Jadi fa'il bagi yu'minuna. Wa tu juga orang panggil a'i dome rojak pada allazina kena pakak. Kalau isim mausul jamak dome kena jamak. Kalau kita kata hak tasniyah seperti kita misalnya wallazani ya'tiyaniha minkum. Wallazani dan bermula dua orang laki-laki. Ya tiyaniha. Mendate kuduonyo. Dua laki-laki. Ya tiyani, alih pada ya tiyani. Itu agak panggil alih domi. Rojak pada al-lazani. Nung pada ya tiyani itu nung al-marafak. Ho itu jadi maf'u. Dua orang laki-laki yang datang keduanya akan dia akan lewat. Kalau orang jatuh dua orang akak hidup main lewat fa'azuhuma maka hendaklah kamu azab, kamu seksakan keduanya. Itu maknanya tak bolehlah kita orang jatuh dua orang nak main fahsyah. Nak main lewat di antara dua orang laki-laki. Satu yaktiyani tu orang panggil dome hak tasniyah. Satu dome in laikin mustamilah laka tu. Atau kita kata subhanallazi asra
bi'abadihi laylam minal masjidil haram. Subhanallazi, maha suci Tuhan. Allazi mana Tuhan? Tuhan mana asro yang memperjalan iyo. Ya hendak ada iyo lagi dia tu. Rajak ada allazi. Hatu agak panggil aik agak panggil. Asro jumlah pe dengan fa'i tu agak panggil silat. Dome tu agak panggil aik. Dome ya rajak pada isi mausul. Hatu. Hatulah. Agak panggil mana kaedah ya lagu tu lazim. Tiap-tiap isim mausul berhajat kepada silat. Berhajat kepada jumlah kamadiannya. Sama ada jumlah ismiyah, sama ada jumlah fi'liyah, sama ada sibih jumlah zarah, sama ada sibih jumlah jar majrur. Nah, itu habis. Dan lagi dia kata pula, wa jumlatun aw shibhu allazi wusil bihi kaman indil lazi ibnuhu kufil. Wa jumlatun, ini yang nak royak, yang nak royak kata silat tu gapo. Wa jumlatun, dan bermula jumlah. Jumlah ni gapo? Ibaratun anil fi'li wal fa'ili au awil mubtada'i wal khabari. Itu orang panggil jumlah. Jumlah di mana? Ibarat daripada fi'i dengan fa'i, ibarat daripada fi'i dengan naik fa'i, atau ibarat daripada mubtada' dan khabar. Jumlah berhimpun dua tu orang panggil jumlah. Sepakat kita beli wa mu'tah agak panggil bil jumlah. Jumlah ni makna kalau sebaku, sebaku. Kalau sekeng, sekeng, barang semua. Itu bil jumlah. Orang Arab dia panggil bil jumlah. Atau kita kata kita nak naik kereta. Apa orang? Kan jumlah. Dia tanya, berapa? Berapa jumlah? Jawab, asyarah, 10. Itu bil jumlah. Dan bermula jumlah. Dan bermula jumlah. Au shibhuha. Atau sibihnya sibih jumlah. Sibih jumlah ni mana? Benda yang menyupai dengan jumlah. Siapa dia benda yang menyupai dengan jumlah ni? Pertama zarah. Pertama zarah. Zarah makan. Zarah makan. Yang kedua, jamak jeru. Zarah makan juga apa? Amama, wa khalfa, wa kuddama, wa wara'a, wa inda, wa iza'a, wa khalfa. Itu jumlah, zarah. Itu sibih. Orang panggil ini, zarah jamak jeru ni orang panggil sibih jumlah. Sibih jumlah mana? Supa dengan jumlah. Sebab apa dia panggil kata sibih jumlah? Kerana pada makna dia tu, muta'alak dia tu, kena tergede fa'i mari. Atau apa isim fa'i. Tu. Ja'ani allazi indaka. Yani allazi istakarra indaka. Indaka tu takluk kepada istakarra saat ni. Padahalnya istakarra tak ada kali. Sebab tu orang panggil sibih jumlah. Orang panggil zarah mustaqar. Orang panggil zarah mustaqar. Orang panggil sibih jumlah. Atau sibihnya sibih jumlah. Iaitu zarah dan jama jeru. Jama jeru iaitu harah jadana. Min wa ila wa an wa ala wa fi wa ruba wal ba wal kaf wal lam. Lepas tu serta dengan majrur dia. Apakah lagi jatuh kemudian daripada isim mausul, orang panggil sibih jumlah. Iyalah allazi wusil.
ialah perkara yang dibuat silap dengan dia. Error dianya wajumlatun, wa pada kata wajumlatun tu masuk pada kata allazi belakang. Jumlatun error jadi khabar muqaddam. Khabar muqaddam. Aushib, aushib huha atas pada kata jumlatun. Allazi wusil, allazi itu jadi mubtada muakhar. Kita nak erok kata jumlatun jadi mubtada tak leh. Sebab apa? Sebab jumlatun tu isim nakirah. Isim nakirah ni dia tak leh buat mubtada. Dalam bab ilmu nahwu tak leh. Ha tu. Wala yakunu libtida bin nakirah. Ha tu. Malam tu fit kainda zaidin namirah. Tak boleh kita namik isim nakirah tu buat mubtada. Wala yakunu libtida bin nakirah. Malam tu fit kainda zaidin namirah. Apa mana? Kena irak jumlah tu jadi khobar. Allazi jadi mubtada. Dengan makna wallazi wusila bihi, dan bermula perkara yang dibuat silap dengan dia, dengan allazi. Ha, bihi tu oh tu rajak pada allazi, aik bagi allazi, jumlah wusila silap bagi allazi. Balah tulah tiap-tiap isim mausul kita kena cari silap dia, kena cari aik dia. Bermula perkara yang dibuat silap dengan dia, dengan allazi, ialah jumlatun, ialah jumlah. Perkara yang kita nak buat silap bagi isim mausul ni satu jumlah. Jumlah ke apa? Jumlah tu ismiyatan kana au fi'liyatan. Ha tanda gitu. Jumlah ismiyah ada ia atau jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah dengan mana jumlah yang mula dengan isim. Jumlah yang mula dengan isim. Seperti kita kata ja'ani allazi abuhu qa'imun. Ha tu orang panggil jumlah ismiyah. Sebab abuhu mubtada, qa'imun khabar. Ha pada abuhu tu aik bagi allazi. Au shibhuha atau shibihnya. Shibih bagi jumlah, iaitu zarah dan jar majrur. Ha tu orang panggil benda nak boleh jadi silat isim mausul, iaitu jumlah atau shibih bagi jumlah. Allazi wusila bihi, bihi takluk pada wusila. Wusila fi'il bina majhul. Allazi mubtada, allazi wusila bihi ialah jumlatun au shibhuha. Perkara-perkara yang dibuat silap dengan dia ialah jumlah dan shibihnya. Ha belah nak dia nak misah. Ha ni dia nak misah. Ha yang ni misah nampak tu. Mun nampak kata kana. Nampak kata silap bagi isim mausul tu jumlah atau shibih jumlah. Ya misalnya kaman indil lazib nuhu kufil, kaman kah tu orang panggil kah mislu. Kah tu irob ya khabar mubtada mahzuf, takdir dia wazalika bermula dimakian itu, dimakian ya nak misal bagi silat isim mausul tu jumlah atau shibih jumlah tadi. Iyalah seperti katanya man indi. Aduh. Siapakah bermula mereka yang ada di sisi aku? Man. Ha man tu isim mausul dah tu. Man tu mausul ke apa? Mausul mustara. Ha hak kita royak dah dulu ni.
wa man wa ma wa al tu sa wi ma zukir hada wa hakaza zu indatay yi in syuhir man ya man ada man mausul ada man istifham ada man syartiyah sini man mausul man indi bermula mereka mereka mana yang ada di sisi aku man indi mereka yang ada di sisi aku itu ialah allazi ibnuhu kufil ialah orang allazi ibnuhu yang bermula anaknya tu itu mana ialah orang yang bermula anaknya anak bagi allazi kufila dijaminkan akan dia. Ha, erak dulu. Erak ya man jadi mubtada. Man itu erak jadi mubtada. Indi ta'luh mahzuh sila a'ik bagi man. Man indi dengan mana? Man istakarra indi siapa-siapa yang tetap di sisi aku ya pada indi itu orang panggil ya mutakallim wahdah. Siapa-siapa yang ada serta dengan aku ni siapa-siapa ya orang yang duduk dengan aku tu siapa ya ialah allazi ialah orang orang mana ibnuhu yang bermula anaknya anak allazi tu kufila dijaminkan ke dia. Oh jadi jadi dia banyak kata orang yang duduk sekali dengan aku semalam ni orang tu tu orang tu lah anak dia kata kena jamin buku mari dulu ni gitu maknanya man jadi mubtada indi kalau mahzuh silat aik bagi man orang panggil silat dengan syibhul jumlah zorah indi tu allazi erak jadi khobar khobar bagi man allazi si mausu ibnuhu jadi mubtada ha pada kata ibnuhu tu aik bagi allazi ibnuhu mubtada kufila fi madi bina majhul tu naib fa'il dia mustati tegedi huwa rojak pada kata ibnuhu ha maka jumlah di antara ibnuhu dengan allazi tu ibnuhu dengan kufila tu sila bagi allazi tu ini misal dua dah misal hak hak sila dengan jumlah indi misal hak sila dengan misal hak sila dengan sibih jumlah iaitu man indi dan misal hak sila dengan jumlah allazi ibnuhu kufil man indi bermula mereka yang ada di sisi aku ialah allazi ibnuhu kufil ialah orang yang bermula anaknya anak jatah dia tu dijaminkan dia anak jatah dia orang igak buat 3 hari ni lepas tu dia duduk jamin kemarin orang tu dah lah anak dia duduk kali kita tadi lah gitu lah tu orang panggil makna kata boleh kita pihak kata isim mausul ni berhajat kepada silat dan berhajat kepada aib silat iaitu jumlah wasifatun sarihatun silatu al wa kaunuha bimurabil af'ali qal wasifatun sarihatun silatu al ini yang nak royaknya isim mausul alif lam pula kita kena jaga alif lam ni dia banyak masa ada alif lam li ta'rif ada alif lam alif lam mausul alif lam li ta'rif alif lam yang duduk pada isim
hak lain pada isim fa'il isim maf'ul orang pun alih lali ta'rif. Sama ada alih lali qamariyah, sama ada alih lali syamsiyah. Adapun kalau alih lali yang duduk pada isim fa'il isim maf'ul sifat musyabbahah itu orang panggil alih lali mausul, lain daripada alih lali alih-alih nasab. Ada pun alih-alih nisbi bukan. Bukan alih-alih mausul tu. Ha, alih-alih ta'rif. Ya alih-alih ni. Tengok dia kata, wasifatun dan bermula sifatun sarihah. Sifat sarihah. Gapo sifat sarihah? Mana sifat yang menyatakan akan silat aik bagi alih leh. Seperti kita kata alih leh pada kata ad-daribu. Nyata tu. Ad-daribu dengan mana? Al-lazi daraba. Tu. Al-madrubu al-lazi duriba. Orang dipukul. Alih leh pada ad-daribu tu orang panggil alih leh isim mausul. Kalau itu daribu tu orang panggil sifatun sarihah. Sifat yang menyatakan akan makna alih lam yang ada pada isim fa'il isim maf'ul sini. Atau orang panggil sifatun sarihah. Maka silap bagi alih lam ni dia tak ada kena pakai jumlah daklah. Asal mula tadi boleh kita reti kata silat ni kena jumlah. Dak. Apa kalau alih lain ni? Silat dianya diri isi fa'il sendiri. Diri isi maf'ul sendiri jadi silat aik dia. Ad-daribu dengan mana allazi daraba huwa. Orang yang mukul iyo. Cukup dah. Ad-darib sifatun surihah. Sifat yang menyatakan. Bermula sifat sarihah itu ialah silatu al. Silat bagi alih le. Tak ada berhajat kepada jumlah ismiyah ke, tak ada berhajat kepada jumlah fi'liyah ke, tak ada berhajat kepada zarah ke, tak ada berhajat kepada jar majrur ke, tak dah. Hanya diri isim fa'il sendiri itu silat dia. Aik dia pun duduk situ selalu dah. Orang panggil sifatun sarihah. Boleh kita reti kata alih lam yang ada pada isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabbahah ialah alih lam mausul. Silat dia iaitu sifatun sarihah. Wa kaunuha bi mu'rabil af'ali qal wa kaunuha dan bermula keadaannya kaunuha kaunu al keadaannya keadaan alih le keadaan alih le pada kata alih le ad-daribu tadi nah bimu'rabil af'ali keadaan alih le yang duduk pada pe yang erok ada juga pe ada erok ada binu. Pe'e apa? Pe'e hak bino. Pe'e madi. Pe'e amah. Hati bino. Ada pun pe'e hak erak. Pe'e mudorek. Alih le tu boleh masuk pada pe'e mudorek. Sebab orang Arab ia ada kecek. Yomik alih le wak masuk pada pe'e mudorek. Seperti mana kata syair. Ma antabil. Hakamil tardo hukumatahu ada walal asili wala zirra'yi wal jadali ma anta bil hakamil tardo tidak adalah engkau tu orang yang hukum redha dengan hukum me mana al tardo tu al tardo tu tardo radiya yardo fa'am dore. Patut pergi masuk alih leh.
maka alih le yang ada pada PM Dorek itu, hukum dianya, alih le mausu juga. Silat dia, silat dia tardo sendiri. Tu. Sebab tu dia kata, bermula keadaannya, keadaan alih le, al. Bimu'rabil af'ali, duduk pada fe'e-fe'e yang di'erok. Idhafak mu'rabi pada af'ali itu min idhafati sifah ilal mausuf. Bimu'rabil af'ali yani bil af'alil mu'rabi, duduk pada fe'e-fe'e yang di'erok, iaitu fe'em dorek. Alih layan ada pada fe'em dorek. Ada juga orang Arab yang kekek wa masuk alih lay pada fe'em dorek. Kaunuha tu qalla sedikit ia. Jadi kaunuha tu jadi mubtada. Qalla tu jumlah fi'il madhi jadi khobar. Bimu'rabil af'ali tu takluk kepada kata qalla belakang. Bermula keadaan alih leh itu sedikit ia duduk pada fi'il-fi'il yang dierokkan dia. Nah, kalau kita pergi temu ada juga orang Arab dia kecek kata masuk alih le pada PM Dorek. Boleh kita hukum kata sikit. Alih le banyak ke alih le dia tak masuk ada PM. Tapi ada juga dia dengar pada orang Arab ni. Ya Allah, kena Allah ke dah nahum kita saat ni. Nah, yang kata ada. Tapi alih le ke apa? Tu. Alih le mausul. Bukan kata alih le zedah tak. Alih le mausul. Silat dia. Silat dia fa'il dhorek sendiri. A'ik dia dhorek mustaqil dalam dia sendiri. Seperti kata gharak, ma anta bil hikamil tardo. Al-tardo. Hukumatahu walal asili wala zirra'yi wal jadali. Tidak adalah engkau itu redha dengan hukum-hukum sebagai hukumnya, dan tidak ada juga pada asal, dan tidak juga pada fikiran dan balah. Ya orang ni gitu, dia ya balah tak ni, dia tak redha dah hukum ke mana, hukum pergi ke mana pun. Orang mana pun dia nak murih balah tak ni, hukum lah nak hukum ke lah, dia tak reda dah. Ni godek-godek semata, nak katak-katak semata, mabuk-mabuk semata. Padahal dia tahu cerak tak ada, dia yang murih tak boleh. Tu maksud dengan syair pula tu. Maka al-tardo tak ni ni, alih-alih mausul. Mana boleh kita faham pada bit ni katanya, alih-alih yang ada pada isim fa'il, alih le yang ada pada isim maf'ul, alih le mausul, silat dia sifatun sarihah. Demikian juga alih le yang ada pada fi'il dhari', alih le mausul, silat dia fi'il dhari'. Ayyun kama wa uribat malam tudaf wa sadru wasliha dhamirun hazaf. Ni ya ayyum pula. Ayyum tu salah satu daripada isim mausul. Isim mausul apa? Mausul mushtarak. Seperti yang kata dalam Al-Quran, ayyam ma tad'u ada falahul asmaul husna ayyan. Ini yang nama ya ayyum. Allah no ayyum ni. Kita berbesar untuk baca oleh ayat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyu tu. Dan lagi juga pada firman Allah Ta'ala, summa lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya. Dan pada firman Allah Ta'ala,
linabluwahum ayyuhum ahsanu. Dari Suratul Kahfi. Linabluwahum ayyuhum. Ini yang namanya ayyum. Ayyun. Bermula ayyum itu. Bermula ayyun itu kama. Kainun kama. Adalah ia supa dengan ma. Ayyun itu supa dengan ma. Ma apa? Ma mausul. Supa pada pihak? Mausul mustarak. Kita kecek dulu. Wa man wa ma. Ada. Wa man wa ma wa altu sawi ma zukir. Ada. Wa man wa ma wa altu sawi ma zukir. Ayyun itu juga. Supa dengan ma. Itu mana kata ayyun bermula lafa ayyun itu. Kama, yani kainung kama. Ayyun jadi muktada. Kama, kah pada kata kama tu kah rahja, takluk mahzuh jadi khobah. Khobah bagi ayyun. Kama, ma majeru bagi kah. Bermula ayyun itu kainung kama. Adalah iyo supa dengan ma. Supa dengan ma. Ma apa? Ma mausul. Pada pihak berhajak kepada silat. Berhajak kepada a'id. Kama. Yani ka mausulil. Minal mausulil mustarak. Pihtiyajihi ila silatin wa a'idin. Pada pihak berhajaknya kepada silat dan a'id. Ayyun itu juga. Tapi yang nak irak, nak royak. Wa'u'ribat. Dan diirakkan dia akan ayyun. Terkadang baca ayyun. Terkadang baca ayyan. Terkadang baca ayyin. Itu irak. Dan diirakkan akan dia akan ayyun. Irak apa tu? Bilharakati zahirah. Diirakkan ke ayyun tu dengan harakat yang zahir. Irak dengan harakat. Padahal ayyun ni isim mausul mustarak tapi irak dia. Selama mana? Ma selama tidak diidhafah akan dia. Ayyun ni dia irak selama mana tidak idhafah. Tu. Jadi ma pada kata malam tudhaf tu orang panggil ma masdariyah zarfiyah. Ta'wil masdar bagi lam tudhaf belaka majrur bagi ma. Tu. Uribat diirakkan akan dia akan ayun. Nah, rafa' dengan dhammah, nasak dengan fathah, khafa' dengan kasrah. Irak dia ayun. Tapi kata irak tu malam tudhaf. Tu. Yani muddata adami idhafatiha. Tak boleh gitu. Muddata adami idhafatiha. Selama mana tidak idhafahnya nya ayin. Kalau ayin tu dia idhafah, hati kena bina. Ayu sama. Ayuhum, ayuhum. Ikut duduk pianin apa? Kalau dia idhafah. Kalau dia tak idhafah, ya irak. Ayun, ayyan, ayyin. Seperti kita, itu mana pada masa Allah, lafa ayyun. Tapi, wasaduru wasliha. Dan bermula sadar silaknya. Itu sikit ni, ayun ni perhati sikit. Bermula sadar silat. Sadar silat ni mana? Hak jadi mubtada. Sadar silat. Sadar silatnya, sadar silat bagi ayun. Ialah dhamirunin hazaf. Ialah dhamir yang tarhazah. Dhamir yang kena buai. Tu.
Ini atas jumhur ulama nahwu. Maknanya ayun atas jumhur ulama nahwu ya tak kira ayun ni. Maknanya kalau tak ada idhofah dia irob. Kalau dia idhofah dia kena bina. Bina tak apa, nak tahdom. Seperti kita misal saat ni. Liyabluwakum ayyukum. Supaya Allah Ta'ala nak cubakan kamu. Ayyukum. Ha, tengok bina tu, ayyu tu. Ha, tu. Ayyukum ahsanu amala. Adapun kalau dia tak idhafah, dia kena irob. Seperti kita misalnya, ayyamma tada'u ayyan. Ayyam idgir lah, idgir ayyam terlemah. Ayyamma tada'u akan yang mana. Ayyam tu irob. Nasak dengan patuh. Kerana dia jadi maf'u bagi tada'u belakang. Akan yang mana nama Tuhan yang kamu berdoa. Falahul asma'ul husna. Maka sabiklah bagi Allah itu segala nama yang elok. Ikutlah munuh doa dengan Tuhan dengan lamu mana-mana pun. Tuhan nama ia comel belakang erok. Malik belakang. Ha, maka ayyan erok. Ini atas jumhur ulama nahwu. Kata setengah dak. Ayyan ni pakai bina sokmu. Idhafah tak idhafah pakai bina sokmu. Ah tu. Sama mana? Seperti kita misalnya ja'ani ayyuhum qa'imun. Ja'ani ayyuhum qa'imun. Ah bina. Ataupun ra'aitu ayya ayyuhum qa'imun wa marartu bi ayyuhum qa'imun. Ah tu satu berlaku di atas setengah ulama. Setengah ulama nahwu yang kata dak kena irob. Ah tu. Kalau dia idhafah. Kalau idhafah selama tak idhafah. Ja'ani ayyuhum. Ha tu. Qa'imun. Wa ra'aitu ayyahum qa'imun. Wa marartu bi ayyihim qa'imun. Ha tu. Orang panggil selama mana tak ada idhafah ya error lah. Ha itu mana kata. Ha tu mana kata. Tapi sadar silat dia tu kena hazah. Takdir huwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyukum isi mausul. Ahsanu, ahsanu tu. Jadi khobar mubtada mahzuf. Takdirnya huwa ahsanu. Maka huwa tu jadi mubtada rojok pada ayyu. Agar panggil sadrus silah. Jadi mubtada. Huwa mubtada ahsanu khobar. Supa juga summalanang zi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu, yani ayyuhum huwa asyaddu ala rahmani. Ha tu awalah tu maknanya ayyum ni ya irob selama mana tidak idhafah. Manakala idhafah dia bina atas jumhur ulama nahwu. Ada apa kata setengah ulama nahwu dak? Ya kata irob belaka. Sama ada idhafah, tak ada idhafah pakai irob belaka. Ha ni dia kata wa ba'dhum a'raba mutlaqan wa fi zal hazfi ayyan ghairu ayyi yaktafi. Wa ba'dhum
Dan bermula setengah mereka itu setengah ulama nahwu. Ba'duhum yani ba'dun nuhah. Setengah daripada ulama nahwu a'raba mutlakan. Ma'irak iyo. A'raba erok iyo iyo ayyan. No, a'raba ayyan mutlakan. Ayyan belakang maf'u bagi a'raba. Setengah daripada ulama nahwu a'raba ayyan ma'erok iyo kalafa ayyan. Erok tu mutlakan semata-mata. Apa dikarki mutlakan? Yani sawa'un kana idhafatan au ghairu idhafatin. Sama ada idhafah atau tidak idhafah, irak seumum. Ada ayyahum, ayyihim, ayyuhum, gitu. Hal tak didak, dia kata kalau idhafah kena bina. Kalau tak ada idhafah atau irak. Mula-mula. Khilaf di antara ulama nahwu. A'raba ayyan ma'irak iya iya ba'duhum akalafa ayyan mutlakan, jadi i'raban mutlakan. Mutlakan itu jadi sifat maf'ul mutlak bagi a'raba. Ba'duhum i'rak jadi mubtada, a'raba jumlah fi'il madhi jadi khobar. Mutlakan sifat maf'ul mutlak bagi a'raba. Ayyan maf'u bagi a'raba. Wa fi zal hazfi ayyan hada. Ayyan itu maf'u bagi a'raba. Jadi maknanya setengah ulama nahwu dia kata irak belaka ayyan. Idhafa tidak idhafa pakai irak. Matlah idhafa tak idhafa sahira. Kemudian tak kala lagi tak kala ayyan tu irak belaka. Sada silah dia kena hazah. Ingat malik. Sadru silah dia tu kena hazah. Lagu-lagu tu. Sada silah jadi permulaan silah. Hak permulaan silah tu irak dia apa? Irak jadi muktada. Takdirnya huwa. Huwa asyaddu. Huwa ahsanu. Ada. Linabluwahum ayyuhum. Yani linabluwahum huwa ayyuhum huwa ahsanu amala. Huwa tu orang panggil sadrus silah. Tapi golik dia kena buai. Wa fi zal hazbi. Dan pada ini hazah. Wa pada kata wa fi tu masuk pada gairu belakang. Irak jaga irak tu. Irak. Wafi wa pada wafi tu masuk pada gairu. Gairu ayin belakang. Gairu jadi muktada. Gairu mudah ayin jadi mudah penilai. Yaktafi jumlah pahamdor ni. Jadi khobar bagi gairu ayin. Fi zal waspi takluk pada kata yaktafi belakang. Biza. Za isi isyarat. Al-hazbi jadi badar pada za. Wa ghairu ayyin. Barulah isi mausu yang lain daripada ayyin. Jadi saat ini kita reti dah. Kita reti kata ayyin ni. A'ik dia kena hazah. A'ik dia. Sedurus silah dia tu kena hazah. Kalau itu isi mausu yang lain boleh tak? Boleh juga. Itu mana kata wa ghairu ayyin dan bermula isim mausul yang lain daripada ayyin. Yaktafi mengikut ia. Hal lain daripada ayyin pun mengikut bagi ayyin juga. Itu mengikut dana. Fi zal hazbi pada ini hazah. Ikut pada hazah. Hazah apa? Fi hazbil a'idi pada hazah kanakan a'iq. Maksudnya a'iq bagi isim mausul ni boleh hazah.
Haa, tu. Aik bagi isim mausul tu boleh hazah. Haa, tu. Seperti pada firman Allah Ta'ala, Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu ma la tashrabu wa yashrabu mimma tashrabun. Tashrabuna, yani tashrabuna minhu. A'i dia hazah boleh. Isim mausul a'i dia boleh hazah. Tapi syarat belakang lagi ada. Jikalau air dia tu istitalah. Kalau air dia tu jatuh jadi maf'u, jadi majru, boleh. Kalau air dia jatuh jadi fa'il, itu kurang. Maka boleh kerana masa pun cukup dah. Kita wadus sekat ni dulu. Pahayi molek tertengah masalah. Air bagi isi mongsu ni boleh hazah. Bila? In yustatal waslun wa illam yustatal fal hazfu nazrun wa abaw an yuhtazal. Qadani dulu aku qauli hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.